Iya, perendam air kapo ya. Kapo makan. Nanti kita nak ambil yang belah atas yang jernih saja. Okey. Opa nak buat cucuk cempedak ya. Cempedak goreng. Ni ada 2 cawan tepung beras. Ni cempedak lah. Agak-agak banyak tu lah tu pinggan. Garam. Ini air kapur, setengah sudu makan air kapur. Lepas tu kita rendam macam ni ya. Kita nak ambil yang atas saja. Yang jernih saja ya. Lebih kurang setengah camca makan tu. Okey, kita ambil yang jernih ni. Lebih kurang macam ni saja. Kita bubur dalam. Tu kita bubur garam. Nanti kita gaul. Kita gaul dengan air ya. Lupa nak cakap tadi ya. Air. Air tu agak-agak lah tengok. Bancuhan macam mana. Okay. Okay. Air tadi tak habis pun ya. Tengoklah tepung tu banyak mana. Tengok pada cempedak kita ya. Yang nak buat tu. Agak-agak boleh digaul cempedak tu ya. Okay. Dah okey dah tadi tepung dia. Kita masuk pada cempedak ke dalamnya. Okey. Tegau semua sekali. Okey. Nak goreng tu ambil saja. Tu kalau tak habis goreng ni, kita boleh simpan dalam peti ais. Peti ais bawah ya. Nanti bila esok nak goreng, kita goreng sajalah. Okey. Kita panaskan minyak. Kita panas. Dah panas minyak, kita slow api. Sementara kita nak bubur cempedak dalam. Bancuh tepung dia tak ada lembik sangat, tak ada keras sangat ya. Agak-agak boleh salut cempedak saja. Okay. Kalau mana yang suka tepung tu lebih banyak kalau tepung tu, tapi takut keras lah.